Pasa, pasa, pasa. Gamaku. Oh, bắn đây có gì. Nice. Belakang korang. Ambillah daripada sini. Member meninggal. Oh, lag. Di mana itu? Lag pak, bang, lag pak. Di mana mana? Dia bodoh, dia bodoh, dia bodoh. Let's make this Reyes rain. Nikam, nikam. Incendiary out. Yo, yo, I'll be apart. Be apart. Flashback. Be apart. Bomb drop. Hey, bomb drop, bomb drop. Kima, football. Emang lah. Entian. Macam tu punya, okay? Okay, okay. Kau tunggu. Dari belakang. Throwing flashbang.